Oi, hujan ni weh. Kemas. Hujan. Hujan weh. Minta tolong bes. Hujan. Sana dulu lah. Kau nak tunggu ke? Anak aku ni. Tempat ni. Hujan weh. Hujan. Hujan weh. Terus. Hujan geng. Bunyi hujan kuat ni. Keras macam lebat ni. Ribut ni weh. Eh, kuat ni angin. Allahu Akbar. Hujan. Pik. Go. Hujan. Hujan weh. Hujan weh. Allahu Akbar. Mari bisik. Ya. Oi. Weh, bunyi apa tu? Hah? Weh. Dia macam mata lah tadi. Jom, Ras. Apakan. Apakan. Tunggu. Hujan lebat. Kita kalau stuck dalam ni, apa tak dapat dah. Lebat. Tapi jalan licin. Baik. Woi, aku punya kerusi speaker aku kat luar. Pik, lari sikit pik. Daripada bunyi datang tu, bunyi lah lebat, bunyi lah bunyi kuat. Assalamualaikum Muhammad. Dimas, jom. Belum soi banyak pian. Bos. Wih. Pik. Oi. Aku risau treatment ini. Aku risau treatment. Pik sini dulu. Ni okey. Berdiri dulu sini dulu. Ni okey sikit. Wan kemas. Okey, betul duduk kat sini okey sikit. Tengok feeling Ras. Aku dah jumpa tadi kepening. Hai, hujan geng. Lain tak ada Ras. Allahumma nafian. Salah tu bang. Allahumma soiban nafian. Kenapa? Oi, makin kuat. Mana nak berteduh ni? Tak boleh. Hai, macam mana ? Sekejap . Mana ? Bahaya tunggu. Bukan pasal bahaya, basah. Equipment ni penting juga. Kita orang berteduh kat sini. Equipment penting ni. Sekejap, aku kena off lampu lah pasal. Mana lampu yang masuk? Off lampu. Oi, makin kuat pik. Tak boleh pik. Kita tunggu sini. Terus. Bismillah. Ya Allah, basah.
Subhanallah. Jatuh. Oi. Sampai kita membandi basah macam ni, guys. Aku tak tahulah handphone ni boleh bagus ke tak ni. Dah hujan teruk macam ni. Ah. Tak apa. Aku tak selfie speak. Mana tunjukkan? Di belakang. Apa tu? Simpan tengah. Bantu simpan tengah. Terima kasih.
speaker. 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 Speaker.